KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai anak-anak kesayangan cikgu. Assalamualaikum. Hai cikgu. Cikgu Abdullah, Damia. Assalamualaikum. Salam. Apa khabar hari ini? Baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikgu gembira dapat jumpa kamu setahun tak jumpa. <laughs> hari ini kita berjumpa ya. Okey, dah dah tahukah apa tajuk kita hari ini? Tahu. Oh. Oh. Kesaksamaan gender. Okey, kesaksamaan gender. Okey. Okey, 1 2 1 2. Okey, 10 km dah masuk 5 minit. Oh. Uh. Eh, Assalamualaikum cikgu. Maaf saya ada terlambat sikit. Tadi dari jauh saya dah dengar dah berbual-bual. Dah mula ya cikgu ya? Ya. Ya cikgu maaf ya saya lambat sikit maklumlah saya bersenam pagi-pagi ni nak kena panaskan badan. Dah buat 10km dalam masa 5 minit. Alhamdulillah. Okey, Okey eh? okay. okay, Assalamualaikum, Salam Anda sedang menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya, Nisakit. Dan cikgu kita hari ini adalah Cikgu Mariam daripada SMK Sajana Impian. Cikgu, sebelum tu kan cikgu kan tadi saya ada sebut kawan-kawan uh, saya ni, kawan-kawan saya lah ya, ala-ala belia kan. Yeah. Ada menyebut tentang topik kita Nampak pada sangat, hari ini. Nampak sangat saya dah tua ya. Yeah. Iya, <laughs> yeah. tapi kan cikgu sebelum tu, sebelum kita berbual dengan lebih lanjut, mungkin yang dekat Google Meet dah kenal siapa cikgu. Ha, yeah. Tetapi yang di rumah yang sudah menonton kita ni belum Sebelum tu kan cikgu kan saya nak ingatkan kepada semua Agar sentiasa menjaga SOP Macam kita cikgu kan dah 1 meter ni Sebenarnya 1 meter setengah 2 meter jugalah ni kan yeah. Dan kita memakai mask Jangan lupa sentiasa uh, basuh tangan Pakai hand sanitizer Dan sekiranya anda sudah berada dalam jarak yang selamat Dan situasi yang uh, agak lengang Sekiranya ingin membuka mask Silakan cikgu yeah. Membuka mask Jangan lupa simpan elok-elok Simpan bersih-bersih cikgu Macam saya cikgu kan saya ada bekas. Ah oh. ha, bekas ni. Adik-adik pun nanti nak kembali ke sekolah bawa bekas so untuk saya simpan bawa mas. Bawa plastik. Bawa plastik pun boleh untuk masukkan mas anda supaya yeah. ianya kekal bersih. Bawa mas lebih jika perlu supaya tidak perlulah ulang-ulang pakai yang kotor tu cikgu ya. Yeah. Ha, baiklah. Jadi saya nak uh, memperkenalkan cikgu kepada penonton di rumah. Kita nak tengok profil cikgu. Siapa cikgu Maria Miss sebenarnya? Jom kita ha, tengok. Ha, silakan cikgu. itu dia rakan-rakan sekalian Cikgu Mariam kita daripada SMK Sojana Impian Kajang ya Cikgu ya? ya. Baiklah Cikgu hari ini mata pelajaran kita adalah pendidikan kesihatan dan ada sedikit integrasi dengan sejarah ya. Ah, ya. Kita nak Berbual oh, uh, kembali ke zaman-zaman yang -zaman oh. dahulu Zaman tamadun awal manusia Tamadun hmm. awal manusia Dan topik kita pada hari ini Seperti yang rakan saya dah sebutkan tadi uh, Merupakan kesaksamaan gender Tanggungjawab semua Baiklah Adik-adik uh, daripada SMK Sojana Impian Nanti nak kembali ke sekolah tak lama lagi uh, Kita mengamalkan norma baru Jom ikut uh, Nisa Tangan di dada Kita ucapkan salam kepada cikgu boleh ya Okey kita ucapkan selamat pagi cikgu Selamat pagi. Selamat pagi semua. Ya, siapa yang ada dengan kita pada hari ni? Cikgu ni semua anak murid cikgu ya? Ya, ni semua anak murid saya, anak-anak murid kesayangan saya. Ya. <laughs> siapa di atas kita ada Abdullah Hakim, ya. kita ada Nur Elisha, Nur Damia, Arwin Danny dan Nur Adriana. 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 Kita makasih ya yang bersama-sama dengan kita di Google Meet pada hari ini. Baiklah cikgu, berbalik kepada topik kita, kesaksamaan gender, tanggungjawab semua. Tapi ya. kan cikgu Apa yang saya faham Gender Perkataan gender tu Bukan melambangkan jantina Gender lelaki Gender perempuan Betul ke? Oh bukan Bukan? Bukan ha. Silakan cikgu terangkan Okay Assalamualaikum ya Jatra Sebenarnya gender dan uh, jantina tu Adalah dua perkara Yang berbeza ya Okay uh, Jantina tu adalah Dari segi biologi Contohnya lelaki dan wanita, ya, wanita. Ha, tengah lelaki dia ada rambut pendek ya. ha, dia ada ha, sistem peranakan itu zakah ya. ha, okay kemudian yang perempuan dia ada baradu ha, dia ada vagina hmm. okay itu adalah antara ciri-ciri ha, kewanitaan hmm. okay sementara gender pula adalah persepsi masyarakat kepada tata cara pertuturan tingkah laku sama ada lelaki atau perempuan. Contohnya. Hmm. Ya cikgu. Okey. Contohnya macam Nis, nisa Nis, kan. Saya. Ah comel. Cantik. Cikgu pun kurangnya. Hmm, manis, lah okey. Sementara lelaki macam aa, apa abang-abang macam anak-anak kesayangan saya ni. Ya. Yeah. Macu, hmm. maskulin kan? Ah itulah lelaki. Ya. Yeah. Ah, lasak, tegas. Hmm. Kalau dah dewasa dia ada Jambang. Ada janggut. Hmm. Ha, itu melambangkan kelelakian. Ha, itu beza antara gender dengan hmm? jantina. jantina. Jadi selama ni kita dah salah faham lah maksud gender tu. Hmm. Maklumlah kita isi borang, gender lelaki atau perempuan yeah. ah, baru saya okay. faham dan diharapkan penonton di rumah pun uh, mengikuti pelajaran kita pada hari ini Cikgu. kerana ada banyak perkara menarik yang kita akan bincangkan sepanjang satu jam bersama dengan Cikgu Mariam daripada SMK Sojana Impian mm. diharapkan yang di rumah pun ambil pen, ambil nota yeah. yang di, di Google Meet kita pun uh, bersedia mana tahu Cikgu ada nak tanya soalan ke kan? Oh boleh ah. tips ke? Kan akan ada no, tapi soalan. Tapi jangan ke. tanya tips kurus badan, saya tak ada. Iya, <laughs> tak apa cikgu. Okey, <laughs> okay, ya? Okay, cikgu baiklah cikgu. Sebenarnya kita ada sedikit video khas untuk kita pertontonkan kepada semua mengenai pembabitan murid perempuan di dalam sukan BMS. Ha. Ah. Jom kita saksikan. Bicycle Motocross atau singkatannya BMX ialah antara aktiviti sukan lasak yang kini mendapat tempat di hati rakyat Malaysia. Penggiat sukan ekstrim ini juga mampu pergi jauh hingga ke peringkat antarabangsa. Meskipun sukan ini agak berbahaya, ia tidak menghalang Adriana Nasuha Zainal Abidin atau mesra dengan panggilan Dina yang telah menceburkan diri dalam sukan ini selama hampir lima tahun. Saya memang minat main sukan daripada sekolah rendah. Lepas tu ada kawan saya lelaki ni, dia memang baik dengan saya. Dia dia main BMX, dia ajak saya main. Lepas tu saya macam pergi tengok dulu dia training tu. Lepas tu memang tengok macam takut. Tapi coach, arwah coach Azizul, sekarang dia dah tak ada lah. Dia, kata, dah tak ada, tak ada orang perempuan yang nak main ni. Awak tak nak main ke? Lepas tu, saya katalah, tak nak lah. Lepas tu, dia orang macam, awak ni boleh pergi jauh ni. Lepas tu, Uh, saya pun nak main. Cikgu saya tengok sukan BMX tu pun nak basikal, nak bukit turun bukit lasaknya. Bukan biasanya lelaki ke yang biasa menceburi dalam bidang sukan macam ni cikgu? Uh, sekarang ni sebab itu kita nak bicarakan tentang kesaksamaan gender hmm. ni. Sebab kita nakkan kesamarataan antara lelaki dengan perempuan. Bukanlah kita nak perempuan tu tukar jadi lelaki dan lelaki tukar jadi perempuan. Yeah. Okey, walaupun apa pun aktiviti dia lakukan, hmm. personaliti diri dia, identiti diri dia masih lagi perempuan. Walaupun yeah. dia naik basikal lasak macam tu, yeah. dia masih tetap ciri-ciri perempuan. Ciri -ciri perempuan itu ada pada diri dia. Ha, ini ha. kita nak bincang pada hari ini sangat-sangat menarik. Cikgu saya sebenarnya dah terhasil beberapa soalan dan saya yakin penonton di rumah pun banyak benda yang mereka tertanya-tanya. Oh, topik hari ini agak panas. Yeah. <laughs> tak adalah <dia laughs> panas <laughs> sangat. Ayah malulah pagi-pagi kita kena panaskan badan. Baiklah, yeah. mungkin adik-adik uh, di Google Meet kita daripada SMK Sojana Impian uh, dah bersedia juga dengan mata pelajaran. Semua okey eh? Semua kalau okey, semua thumbs up. Thumbs up semua. Okay. Dah sarapan ya. Kawan-kawan uh, saya. Kawan-kawan lah ya. Rasa yeah. sebaya. <laughs> semua dah sarapan ya. Cuba bersuara sikit. Dah sarapan? dah, dah, dah. Da, da. da. Okey. Jangan malu-malu tau. Nanti kita kita bertanya, kita menjawab soalan dan sebagainya. Cikgu, saya terfikir kalau uh, pekerjaan macam Uh, zaman sekarang ni kan dah tak kira lelaki buat pekerjaan yang biasanya wanita lakukan dan sebaliknya. Ah ha, nanti kita bincangkan ya. Ah ha, cikgu kita dah akan tak sampai sabar. pada tajuk tu sampai dulu ni. Yeah, saya so. saya tak sabar cikgu <laughs> banyak saya cakap. Ini ni saya pun tak sabar. Kita kita uh, terangkan si, sedikit supaya hmm. uh, penonton faham hmm. apa yang kita masukkan dengan gender ya. Ya. Yeah. Okey sebenarnya gender ni adalah fungsi dan tanggungjawabnya tu yang ditentukan oleh masyarakat. Ah yeah. uh, contohnya macam ah uh, Perempuan, ia adalah sebagai seorang ibu duduk di rumah, melahirkan anak, memasak. mengasuh anak, ya. memasak, mendidik. Ha, itu sejak turun temurun zaman-zaman zaman tu, memang itulah tugas ya. seorang ibu. Ya. Sementara ayah pula pergi keluar mencari rezeki. Ha, sebab dia adalah ketua keluarga. So, hmm. itu adalah persepsi masyarakat tentang gender. Uh, gender kepada jantina lelaki dan wanita. Uh, Okey. Hmm. Oleh itu, apabila kita bercakap tentang gender, identiti gender, uh, gender ni, yeah. kita bagi kepada dua bahagian. Kita ada identiti gender, kita ada uh, peranan, peranan gender. Peranan. Identiti uh, dan peranan. Ini peranan, kan? ya. Yeah. Okay. Identiti gender tu identiti gender kita perkatakan sebagai tata cara yang memperlihatkan uh, aspek perwatakan, sikap, tingkah laku, hak uh, serta hmm. tanggungjawab individu yang diterima oleh masyarakat. Hmm. Macam yang saya katakan tadilah. Lelaki ketua keluarga. Yeah. Lelaki mesti kuat. Lelaki mesti alah mm -hmm. lelaki mesti tegas mesti ber berwibawa ya yeah. hmm itulah baru dikatakan lelaki yang perempuan sopan santun lemah lembut ah mm. duduk di dapur memasak duduk di rumah mengemas yeah. itu persepsi masyarakat dari sejak dulu lagi okey mm -hmm. mari kita tengok sekejap wah ha. cikgu dah nak tunjuk ni eh, saya rasa saya cikgu. ada banyak nak kena bersedia pen dan kertas dan sebagainya okay. saya rasa uh, kita berehat dulu cikgu Sekejap hmm. je kita rehat Cikgu pun dah tak sabar nak uh, nak uh, berkongsi lebih banyak lagi Jangan ke mana-mana Kita jumpa selepas ini Oh, macam tu Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali ke teras di didik, didik TV KPM bersama, -sama, saya. Wah, nampak cikgu. Pagi-pagi dia dah terkeluar. Bukan tak berkata tu. Bersama saya ni sakit. Dan masih lagi cikgu Mariam daripada SMK Sajana Impian. Cikgu, saya nak tanya satu soalan. Boleh. Kenapa sekarang kita kena belajar mengenai kesaksamaan gender? Nanti kita akan belajar. Wah. Saya tak nak beritahu sekarang. Okey, Sila okay. silakan cikgu. Okey, tengok tajuk kita pada hari ini adalah gender. Okey. Tekan lagi sikit cikgu. Sudah ada video. Tak keluar. ah, okey. sikit okey. Okay. Tak apa. Uh, nak back. Okey, lagi. Dia ya, dah. Telah ajak sikit cikgu ya, maklumlah. Okey. Ah, okey. Ah, okay. Gender. Okey, apa yang akan kita pelajari pada hari ini adalah... Uh, Okey, identiti gender, uh, peranan gender, kemudian orientasi gender, terus kepada stereotip gender dan seterusnya kita akan uh, berakhir dengan kesaksamaan gender. So, sebelum itu... Uh, kita tengok dulu... Sebelum itu kita tengok dulu aa, sejarah ketamadunan manusia di mana tamadun awal dunia Rom Yunani Cina India negara-negara Arab okey apa yang kita tengok tadi adalah tamadun manusia awal aa, manusia sebelum kedatangan Islam Okey, di mana pada tamadun-tamadun awal manusia tersebut kita lihat wanita tidak ada langsung di apa dalam masyarakat macam seolah-olah wanita ni hanya aa, fungsi dia melahirkan anak saja dan membuat kerja-kerja di dapur, sedangkan dalam sektor pertanian, dalam sektor perindustrian, dalam aa, apa? Uh, ...majoriti, uh, ahli-ahli parlimen, yeah. perlembagaan dan sebagainya... ...langsung tidak ada hak atau suara wanita. Pada zaman itu. Pada zaman itu. Hmm. Jadi apabila kedatangan Islam, barulah kita lihat martabat... ...atau taraf wanita dinaikkan hmm. sedikit demi sedikit. sedikit. Apabila masyarakat semakin... Faham apa itu fungsi wanita dalam kehidupan seharian kita. Ha, nampak ya? ya? Ha, Jadi bezanya tu, bila kehadiran Islam tu... Bermakna Islam ni memang menitikkan aa, aa, sama taraf. Ya. Okey, Bukanlah kita kata aa, perempuan tu nak dijadikan lelaki... Atau perempuan, lelaki nak dijadikan perempuan. Ya. Tetapi kita nak... Ah kedudukan wanita tu nak disamakan dengan lelaki. Kalau lelaki boleh ke kebun, why not wanita pun boleh ke kebun? Yeah. Kalau wanita apa lelaki boleh uh, ke laut sebagai nelayan, jadi kenapa wanita tak boleh? Ah yeah. lebih lebih lagi di negara kita sekarang ni Malaysia. Eh, okay. Di Malaysia ni, anak-anak, kita sangat beruntung. Sebab apa? Sebab negara Malaysia kita ni, masyarakat berbilang kaum. Masyarakat majmuk. Sentiasa bekerjasama, ya. saling bantu-membantu, faham-memahami antara satu sama lain. Dan juga, kita beruntung sebab kita dapat pemerintah daripada kita uh, merdeka dulu yeah. sampahlah sekarang kita mempunyai uh, sistem perlembagaan yang sangat cantik. Hmm. hmm okey. Kita mempunyai undang-undang di mana wanita tidak dilarang untuk bekerja. Ya. Yeah. Hmm. Sebab tu saya sekarang kat sini cikgu bekerja. Cikgu yeah. bekerja. Ya. Yeah. Yeah. <laughs> Kalau uh, dulu Uh, wanita tu uh, Adalah uh, sebagai jururawat yeah. Cikgu uh, Dulu diorang tak tengok Cikgu ganas macam saya je kot <laughs> Cikgu lemah lembut yeah. uh, Sopan santun Cikgu tu tugasnya mengasuh Mendidik yeah. Menyayangi anak-anak tu yeah. Sama seperti ibu di rumah Sebab itulah kejaya guru tu Banyak pada wanita yeah. Jururawat tu banyak pada wanita yeah. Tetapi sekarang Tengok dah ada jururawat lelaki yeah, cikgu. Sebab itu Malaysia boleh. Ya, yeah, Malaysia boleh cikgu. Okey. Okey, merujuk kepada gender tadi, merujuk kepada persepsi masyarakat, Tata cara, pertuturan dan tingkah laku. Okey, macam saya cakap awal tadi, yeah. Nisha, comel, hmm. sopan, lembut, cantik, cakap lemah lembut. Alah cikgu, ah, saya dah. Itu ciri-ciri Puanita. Hmm. Ha, sementara lelaki. Kita boleh tanya anak-anak hmm. kita. Apa ciri-ciri lelaki Abdullah sayang? Ciri-ciri uh, lelaki, lebih lasak, berani, memilih bermain bola sepak dan maskulin. Terus disenaraikan cikgu. Hmm. Abdullah boleh tak perempuan main bola sepak sayang? Hmm. Tak boleh. Ha? Tak, tak boleh? boleh. Hmm. Tak boleh. Kenapa? Tapi itu nak ha, nanti. Tapi nanti cikgu tak jawab. Nah, tak, ha. ha. tak apa sampai hati. Cikgu pun ha. boleh sepak Okey. Okay. Terima kasih Abdullah. Okey ya. Eh? Jadi di situ kita tengok hmm. daripada awal stigma, stigma masyarakat, stigma masyarakat dah nampak dah. Dia punya perbezaan bahawa lelaki lebih berwibawa, lebih lasak, lebih maskulin, lebih hebat ya daripada wanita hmm. jadi di mana wanita ha oh. saya nak tanya di dulu. mana wanita hmm. ha jadi tak apa kita cari kat mana kita wanita cari ha hmm. fungsi dan tanggungjawab ini masyarakat yang tentukan hmm. tapi semuanya terpulang kepada diri kita, kita. Nisa. Ya. sama ada kita nak menjadi siapa diri kita betul Okay. Identiti gender saya dah sebut tadi. Peranan gender kita dah sebut. Ibu, muka rumah, ayah pergi bekerja. Yeah. Itu peranan gender. Okey, Macam mana penampilan diri yang kita hendak tadi, saya pun dah sebut juga. Yeah. Ha, lelaki mesti gagah, perkasa. gagah maskulin. Ha, kalau dah dewasa tu dengan baju hambang. Ya yeah. Dengan kadang-kadang ada jerawat sikit yeah. Ah, sama lah jadi kan bila jerawat sikit tu oh nampak macam macho sangat yeah. kan dan ada satu waktu dulu persepsi kanak-kanak ah, lelaki yeah. apabila nak menuju dewasa bahawa dia merokok hmm ah, sebenarnya merokok tu tak elok untuk kesihatan ha ah, tak boleh yeah. tapi sebab nak tunjuk macho oh, konon hmm. dia merokok tunjuk cool cikgu tak tunjuk boleh tak cool cikgu tak mau tak mau tak mau Mm -hmm. okay. Jangan merokok Ingat Allah Ingat Arwin mm -hmm. Tak jangan. boleh merokok ha, Sebab ia membahayakan kesihatan, kesihatan dan langsung tak Macu pun mm -hmm. Orang lelaki jangan marah saya lepas ni Jangan kecam saya mm -hmm. <laughs> Okey Ah ha, tingkah laku pemakaian pemakaian untuk pak lelaki, pakai seluar, pakai kemeja. Hmm. Ah ha, selalunya berambut pendek yeah. kan. nampaklah dengan kasut dengan Kadang-kadang mm -hmm. bertopi. Yeah. Ha, itu. Itu penampilan lelaki. Kalau Pukul. penampilan wanita mungkin kita boleh tanya. Adik-adik yeah. perempuan kita di sini. Boleh tanya ha. siapa je Damia. Siapa? Ke? Damia. Kalau perempuan biasanya kita lihat uh, kita lihat perempuan berpakaian bagaimana? Mm baju kurung baju kurung ha, yang lain Adriana nak jawab Adriana Adriana di mana kah yeah. Adriana ya yeah. ya okay, sayang ha, mana dia apa, apa jawapan kalau perempuan biasa, biasa bagaimana kita memper, memperlihatkan kita lihat dia sebagai seorang wanita dia biasa pakai macam mana Tudung. Tudung. Untuk Muslim bertudung. ya. Muslimah. Ni anak-anak saya sungguh Muslimah. Ya, Alhamdulillah Cikgu Cik Gus. Yang seorang lagi siapa tadi namanya? Nur Halisha. Halisha. Kalau tadi Damia dah jawab baju kurung. Adriana dah jawab bertudung. Apa lagi kita lihat perempuan seharusnya masyarakat lihat mereka berpakaian bagaimana? Siapa? Kuat sikit Adriana. Ada Alisha. Alisha kain. Pakai kain, pakai kain. Pakai kain. Ha, ha, ha nah, kain manda. skirt kan. yeah. ha, yeah, tu ha. okay. Ya, Terima kasih. Terima kasih, Alicia. Okey. Tengok tadi jawapan pada anak-anak tadi memang uh, menunjukkan bahawa anak-anak pun faham. Ya, yeah, faham. Siapa lelaki yang mana hmm. satu perempuan. Ya. Yeah. Ha, ke? Harap Arab yang di luar sana, anak-anak di luar sana, murid-murid di luar sana pun faham apa yang saya Beritahu tahu tadi yeah. sebenarnya benda ni mudah aja. Hmm. Gender apa, jantina tu apa dan nampak perbezaannya kan. Ya, yeah, baiklah. Yeah. Cikgu kita nak lihat jugalah apa pandangan mereka di luar sana mengenai kesaksamaan gender. Mereka tahu ke tidak? Jom kita tengok. Oh, ya. Yeah. Assalamualaikum dan topik hari ini adalah kesaksamaan gender menerangkan lelaki dan wanita Nimati hak-hak yang sama sumber, peluang, pendidikan dan perlindungan Dianggap sama dan dilayan sama rata Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya sangat setuju dengan tajuk kesaksamaan gender bermaksud Kanak-kanak perempuan dan lelaki menikmati hak-hak yang sama Sumber, pendidikan, perlindungan jadi adik-adik kita yang sebenarnya murid-murid yang bersama kita ni dah berkongsi mengenai kes sama Maknanya mereka faham cikgu ya. Macam kita dapat lihat Arwin dengan kerusi gamingnya tadi yeah. dia dah menjelaskan. Ah maknanya dia ah. jelas. Ha. Ah. Dia dia tak main anak patung. Ya. Yeah. Ha. Ah. <laughs> main anak patung tak? Masa kecil-kecil juga ada anak batu. Ya. Ha. Tapi anak batu cikgu mahal. <laughs> Okey. Di sini apabila kita telah mengenal pasti identiti gender, kita dah mengenal pasti peranan gender. Sekarang kita tengok pula stereotip gender stereotype. banyak gender yeah. ni, yeah. tahu? Stereotip gender ni adalah uh, pandangan yang secara umum masyarakat tentukan kepada individu sama ada lelaki atau perempuan. Yeah. Contohnya bila dia tengok lelaki berambut panjang dia kata, eh itu perempuan, mm. tapi bila tengok muka oh lelaki. Yeah. Ha perempuan berambut pendek. Ha dia kata tak boleh. Tak boleh Itu tomboy. rambut lelaki. Orang yeah. perempuan tak boleh rambut pendek. Yeah. Siapa kata? Yeah. Kalaulah pertandingan nyanyian. Mm -hmm. Damia naik pentas, tiba-tiba mm -hmm. Damia nyanyi lagu mm. lelaki ini. <laughs> bukan, bukan. Uh, lagu lelaki lah. Ya. Yeah. Okey. Uh. Gugusan hari-hari indah bersamamu kamalia oh. ha. Damia naik pentas nyanyi lagu tu. Lagu tu lagu lelaki. Macam suara penyanyi sebenar cikgu. Ya Allahu akbar. Lepas ni boleh. Okey. Yeah, lagu tu lagu lelaki. Yeah. Adakah Damia hmm. menyanyikan lagu tu dia lelaki? Tidak. Tidak. Tiba-tiba naik pula Abdullah. Ha. Dia naik je pentas dia pun nyanyi juga. Dia nyanyi lagu apa cikgu? Oh. Empat darah duduk di tepi sungai Duduk menjerat si ketam laba tu Hah, ha. Takkanlah si Abdullah tu pun jadi Perempuan, Perempuan. Tak jadi cikgu, tetap oh, ]lah lelaki Tetap lelaki yeah. juga ha. Jadi persepsi ataupun pandangan hmm. uh, uh, Masyarakat itu adalah Stereotype gender. Stereotype gender. Ha, itu adalah stereotype gender. gender. Cikgu pagi-pagi dah melontarkan vokal. Saya rasa tercabar <laughs> tapi eloklah sekiranya saya tidak menyanyi sebab suara saya ini elok mengacara je <laughs> ya, cikgu. Mungkin kita nak minum air dulu. Maklumlah tadi cikgu dah pagi-pagi key tinggi. Okay. Key tinggi. Jadi yang di rumah dan di Google Meet jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini. Ha, minum, minum cikgu. Minum cikgu. Terima ha. kasih. <laughs> Didik TV KPM Didik TV KPM Masih bersama kami di teras Didik TV KPM. Jangan lupa adik-adik. Makan hand sanitizer bila perlu, jaga jarak sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Dan hari ini subjek kita adalah pendidikan, kesihatan dan ada sedikit tadi kita sentuh bab sejarah. Topik kita adalah kesaksamaan gender tanggungjawab semua. Cikgu, wah pagi-pagi dah sungguh-sungguh bersemangat. Cikgu, kita boleh teruskan. Cikgu, teruskan momentum. Ha, saya sebenarnya memang inilah cara saya mengajar. Ya. Ha, mm -hmm. Memang dah 33 tahun, tahun ini adalah 33 tahun mm -hmm. saya mengajar. Inilah cara saya. Ya, saya ha. rasa apa murid-murid pun mesti seronok ke cikgu. Tak tahu lah tanya dia ke, <laughs> seronok tak dengan saya. <laughs> Okey tak cikgu, Mariam. Okey. Okey. Okay. Ha, sila cikgu. Okay. Uh, uh, sebelum kita teruskan, saya nak ulang kaji sikit boleh? Ha. ha. Ha, kita tengok diorang okay. beri perhatian ke tidak. Adriana, ingat tak apa itu gender? Ni, panduduk kepada persepsi masyarakat tentang cara tentang tata cara betul pun tingkat laku sama ada lelaki ataupun perempuan. Bagus. terima kasih Adriana. Terima kasih Adriana. Beri perhatian. Bagus, ha, bagus. Abdullah. Ya, itu. Okey, Abdullah. Ingat apa itu ya. identiti gender? Ingat. Tata cara yang memelihatkan perwatakan, sikap, tingkat laku, hak serta tanggungjawab individu yang diterima oleh masyarakat. Bagus. Terima kasih. Terima kasih. Tu yang cikgu sayang dia orang hmm. ni. Beri perhatian. Beri perhatian Nampak satu ambil nota, oh, be nota, ya. ulang gaji. Hmm. Sangat rajin dia orang ni. Cikgu cakap apa pun kalau cikgu kata, "Kau 10 malam kita meet." Okey, cikgu. Okey, okey oh, okay saja. Alhamdulillah. Okey. Kita teruskan dengan Tadi kita dah sebut tentang uh, stereotip gender. Ya. Dari situ kita akan tengok pula ada diskriminasi hmm. gender. Ya. Ha, diskriminasi gender ni sebenarnya dari zaman-zaman daripada sebelum uh, yang tamadun-tamadun awal manusia cikgu ya. sebut tadi lah. Ha, di mana dia membezakan antara lelaki dan perempuan. Sangat jelas. Sangat jelas. Cuma di negara kita, uh, kita beruntung sebab uh, tidak lah nampak ketara sangat yeah. okey kalau dahulu a uh, ni ha, lori macam ni kan ya yeah. ha, lori macam ni bas macam ni ni bas sekolah mana ada perempuan bawah mm -hmm. sekarang merata-rata saya keluar daripada sekolah tengok driver bas sekolah semua perempuan perempuan cikgu saya pernah uh, cuba nak bawa uh, lori sampah yeah. saya pernah temu ramah seorang wanita perkasa dia pekerjaan dia bawa lori sampah cikgu ha Oh dahsyat, badan comel, kecil macam ni, bawa lori sampah Dia asal bergerak satu meter je lori tu, boleh lah <laughs> Saya pun pernah bawa lori uh, jengkaut. saya hmm. pernah bawa jengkaut. saya pernah bawa lori besar macam ni Tapi sama lah, yeah. lebih kurang satu dua meter je lah kan okay, Tapi tak apa, dari situ kita nampaknya keupayaan wanita Jangan ingat wanita yang kecil yang comel macam ni tidak berupaya untuk bawa trailer, untuk bawa bas sekolah, untuk bawa apa terbang. Oh, uh, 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 itu itu daripada segi uh, sektor pengangkutan. pengangkutan. Kita tengok pula dari uh, segi uh, perhimpunan. Yeah. Contoh polis, uh, tentera. Dulu kita tengok Ramai polis tu lelaki Ya gagal-gagal oh, semua Tengok orang pun handsome Pakai apa Pakai uniform yeah. Saya dulu pun cita-cita nak kahwin Dengan askar dengan polis mm -hmm. Tak jaya <laughs> Tak ada polis dengan askar Nak kat saya <laughs> Okey jadi saya dapat Pak Imam Nak buat mm. macam mana <laughs> Alhamdulillah cikgu Okey Pak Imam pun Pak Imam Makan. kan yeah. Okey uh, Lepas tu kan bila kita tengok sekarang, mm -hmm. di dalam pasukan angkatan tentera, di dalam pasukan polis, yeah. wanita dah makin ramai. Betul. Mm -hmm. Itu menunjukkan bahawa wanita ni dah hampir-hampir sama tarafkan dengan lelaki. Mm -hmm. Sebab polis, tentera tu sebenarnya lasak. Ya. Yeah. Ha, Lebih-lebih lagi pada latihan. Latihan dia cukup lasak. Mm -hmm. Tapi sebab mm, perempuan dah boleh sahut cabaran, dah peluang. Betul. Ha jadi kan ya. kita tengok sekarang makin ramai rela bomba, ya. angkatan tentera polis kan ramai dah wanita mencuburi mm, kerjaya tersebut ya. dan jururawat a ah, cikgu Doktor. ramai ya. lelaki yang dah berminat. Ya. okey kita tengok juga uh, tukang masak ya. tukang masak bukan hak untuk perempuan ya mak up artis. Ya, yeah, betul. Bukan semua perempuan kan. Yeah. Ha. Jadi kan bila kita tengok ke situ, bidang-bidang uh, yang diceburi oleh wanita, mm -hmm. juga diceburi oleh lelaki. Bidang-bidang yang diceburi oleh lelaki mm. juga diceburi oleh wanita. Sekarang ni macam kru lah, kru yeah, kan. Yeah. Ha, cameraman, angkat barang berat-berat tu, rasa-rasanya wanita boleh tak? Boleh cikgu? Boleh. Boleh. <laughs> boleh tak murid-murid? Boleh, boleh, boleh tak adik-adik? Boleh. boleh tak? Boleh. Mungkin adik-adik ha, boleh kongsikan. Itu sebab cikgu dah cakap Abdullah tadi kata tak perempuan tak boleh main bola sepak. Siapa kata? Kita negara kita dah ada pasukan bola sepak. Wanita, Wanita Adik saya cikgu Main bola sepak hmm, Tengok tu Wakil negeri ha, Dah sampai peringkat Antarabangsa yeah. lagi kan hmm. Futsal Bola yeah, betul. sepak Sepak takraw juga Sepak takraw Mungkin adik-adik kita ha. Boleh kongsikan Apa pekerjaan yang sekarang ni Kalau dulu satu Jantina saja, Sekarang ni hmm. Laki perempuan boleh buat Boleh tak siapa sebutkan ha. Seorang lah saya nak seorang Damia ada nak Nak sebutkan Apa pekerjaan yang dulu Mungkin lelaki sahaja buat Atau perempuan sahaja buat Sekarang kedua-dua dah boleh buat boleh fikirkan tak? Satu. Juru terbang. Juru terbang. Pandai, Damia. Ya. Dulu, juru terbang semua lelaki. Ya. Yeah. Ha. Sekarang, sudah ramai wanita yang menceburkan diri sebagai juru, juru terbang. terbang. Yang okay. membawa balik vaksin ke negara kita pun ada juru terbang wanita. Ya, yeah, betul Nisa. Yeah. Ha. Okey. Jadi di sini hmm. uh, jurang jurang diskriminasi gender tu dah yeah. uh, kurang. Betul. Okey, kita dah nampak semakin uh, jurang tu semakin kecil. Okey, di mana uh, okay. bila kita uh, menghargai hmm. uh, antara satu sama lain. Betul. So jurang tu dirapatkan. Dirapatkan. Uh, okay. Dan banyak lagi ruang untuk kita perbaiki cikgu kan. Ya, yeah. uh. tengoklah ahli parlimen pun sekarang ramai wanita. Yeah, speaker jenis. Dewan Rakyat pun Aduh, Anita. Hmm, cikgu pun dah ha. macam speaker Dewan Rakyat dah saya tengok. Alamak. Bersemangat tu, cikgu. Ha. <laughs> Okey. Nah, jadi, di situ kita lihat bahawasanya negara kita ni sangat beruntung. Ya. Saya berulang kali saya nak sebut. Negara kita memang sangat beruntung hmm. sebab uh, mengutamakan uh, kesaksamaan gender tu. Ya. Memang semakin ketara Walaupun kalau kita tengok Dekat bursa saham tu hmm. Daripada Mungkin 800 Apa Company-company uh, uh, Ataupun syarikat-syarikat besar tu Mungkin Dalam 23.7 ke 23.8% je wanita Tapi Still Ada uh, Ada wanita dalam hmm. tu uh, Ramainya CEO-CEO Betul dari kalangan wanita pengasas, pengasas syarikat okay. peneraju Kalau, syarikat besar. Ya. Yeah. Kalau kita pergi ke pejabat-pejabat kerajaan pun sekarang kita tengok memang dah ramai ketua-ketua jabatan terdiri dari kaum wanita seperti buah saya sana. Ya. Yeah. <laughs> Adalah seorang wanita. Wanita. Di sekolah-sekolah. Ya. Yeah. Ramai sekarang pengetua wanita. wanita. Hmm, Maknanya itu bukan pekerjaan yang sahaja, Memfokuskan sahaja kepada lelaki, cikgu yeah. kan? Ya, sama ha, sama dulu masih banyak lagi pengetua lelaki. Sekarang dah yeah. banyak pengetua wanita. Ya. Yeah. Hmm. Jadi kan kita lihat di sini bahawa kesaksamaan gender tu sangat penting dalam kehidupan seharian kita. Yeah. dalam negara yang semakin maju, yang berdaya saing. Hmm. Ha, jadi kan jadi kita kena pupuklah semangat ni pada anak-anak, betul? Ingat. Hupuk ha, okay. dari usia yang muda. Ya. Yeah. Kita kena hupuk dari usia yang muda. So. Sayang. Tak ada cikgu. Ting satu. Ting. Tak, tak keluar. keluar. Ting kedua. Ting kedua. Ia keluar. Ia keluar. Ha. So, dia sebut tadi stereotype gender. Hmm, Okey. Pentingnya kesasamaan gender. gender. Okey. Jangan. Abaikanlah gambar yang. <laughs> Cantik gambar tu cikgu. Okey. Sekarang. Uh, kita tengok pula yeah. macam mana cara kita nak uh, mensak-sapa a hmm. uh, nitik beratkan ataupun kita nak uh, a semang uh, tanamkan semangat uh, a yeah. untuk kesaksamaan gender ni. Saya percaya kita telah sampai di bahagian yang sangat-sangat penting di mana hmm. bagaimana untuk memupukkan kesaksamaan gender ini. Hmm. Tapi sebelum tu cikgu, kita hmm. berehat dahulu yang di rumah, yang di studio jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali ke teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan juga Cikgu Mariam dan juga anak-anak daripada SMK Sejana Impian. Baiklah Cikgu, kita teruskan. Bagaimana nak memupuk kesaksamaan gender? Ha, maklumlah ianya tanggungjawab kita semua kan? Ya. Yeah. Yeah. Okey. Uh, anak-anak, okay. okay. kita lihat di sini sebenarnya... Uh, untuk memupuk atau memperkasakan uh, kesaksamaan gender ni, kita yeah. kena bermula daripada awal lagi. Daripada awal kanak-kanak awal, tu semasa di rumah. Mm -hmm. okay? So, ibu bapa tidak boleh membezakan peranan anak-anak semasa di rumah. Kalau anak perempuan, ibu ajak ke dapur, bawa sekali anak lelaki ke dapur. Yeah. Okay? Kalau anak perempuan cuci pinggan, mm -hmm. anak lelaki pun ajar cuci pinggan. Macam mana kalau uh, tuan-tuan, puan-puan tak ada anak lah, perempuan? Macam saya, ada dua anak lelaki. Yeah. Kalau saya tak latih anak saya memasak, mencuci, mengemas, apabila saya sakit, siapa yang nak buat kerja? Ya. Yeah. Nak-nak ha, mengambil pembantu tu maklum lah kan. Hmm, kos tinggi. Ha, kos tinggi. Lagi sekarang dengan keadaan pandemik ni, ya, ha, ramai yang dah tak bekerja. Ya. jadi Kita pun nak kena berjimat cermat. Ya, juga. nak kena berjimat cermat. Supaya kita boleh bantu orang lain. Okay? Untuk meneruskan kehidupan. Okay? Hmm. Jadi apabila di rumah, kita kena sama rata. Anak lelaki, anak perempuan. Kalau anak lelaki cuci baju... Anak perempuan pun kena cuci baju. Kalau anak lelaki memasak, anak perempuan pun bantu sama-sama memasak. Ajar dia. Sekurang-kurangnya, macam anak-anak ni semua dah tingkatan tiga, umur dah 15 tahun. Kalau latak dilatih, macam mana nak masak nasi, hmm. macam mana nak goreng telur, eh, sekurang-kurangnya lah kan. Yeah. Goreng telur. Mak tak ada kat rumah. Lupa tu, ter, Mak terlupa nak tinggalkan duit. Yeah. Nak telefon GrabFood tak ada duit. Takkan nak ah kelaparan. Yeah. Sekurang-kurangnya Abdullah, hmm. Arwin tahu masak nasi, tahu goreng telur. Makan oh, Maggi je. Ah jangan makan Maggi je. Oh, makan Maggie je. Nah, makan segera tak elok untuk kesihatan hmm. ya. Marah pula Maggi kat kita tak, nanti. Yeah. <laughs> Okey, uh, itu dari segi uh, di rumah, kemudian hmm. apabila di sekolah. Yeah. Apabila di sekolah, di alam tadika atau pra-persekolahan. Kalau kanak-kanak lelaki menangis, janganlah yeah. Ha, So, kita kena pesan pada anak-anak kita, terutama yang perempuan. Kalau budak lelaki nangis, jangan ejik. Ileh, cengengnya. Mm. Awak lelaki kenapa nangis? Mm -hmm. Okey, guna bahasa yang mudah kan? Yeah. Kenapa nangis? Awak tu lelaki, sepatutnya awak lebih uh, kuat. Hmm. Ha, lebih semangat sebab awak lelaki. Sebenarnya tak boleh cakap macam tu. Kita kena ingat bahawa lelaki pun ada perasaan. Betul. Ah, ha, lelaki juga berhak untuk meluahkan perasaan. Ah, ha, hmm. jadi itulah yang kita nak, kesamaan. Sama rata untuk meluahkan perasaan. Ah, yeah. ha, kemudian minat. Kalau budak lelaki itu nak main anak patung biar dia main. Sebab mm. dia takkan main anak patung macam ni. Mm. Mungkin dia akan main anak patung ultraman ke, mm, dinosaur anak -anak dinosaur ke, dinosaur ke, atau askar yang kecil-kecil itu, -kecil -kecil yeah. ha, kan? Ha, kalau dia nak main kereta, ke lori, ke bas, mm. ke kan? Itu permainan untuk dia biarkan dia main, tetapi kalau anak perempuan nak main juga uh, patung kecil-kecil askar, askar semua tu janganlah larang ya yeah. ha cuma ibu bapa sekarang ni mengekalkan mm -hmm. mengekalkan personaliti anak perempuan yeah. mengekalkan personaliti anak lelaki identiti diorang supaya tidak berubah yeah. lelaki tetap lelaki perempuan tak perempuan. Saya pun dulu ah. kecil-kecil main kereta lumba dengan abang-abang saya. -abang yeah. Dia ha. kalau ada budak ramai lelaki, seorang yeah. perempuan memang kena buli. Yeah. <laughs> ha, macam tulah. Okey. Lepas tu, kita tengok pula mm -hmm. di alam persekolahan. Ini ingatan saya mm -hmm. pada cikgu-cikgu di luar sana. Ingatan saya pada cikgu-cikgu di luar sana di sekolah yang ada lelaki dan perempuan. Kes okay, sekolah campur koket lelaki yeah. dan perempuan, yeah. untuk memilih ketua kelas, mm. untuk memilih ketua pengawas janganlah kita pandang lelaki saja berwibawa. Ah, yeah. ha. kadang-kadang kita tengok yang uh, pelajar perempuan ni dia lebih berwibawa, mm. tapi sebab dia perempuan, stigma ni yang kita nak hapuskan, stigma ni yang mm. kita nak kena kikis yeah. daripada minda guru-guru hmm. ha supaya anak-anak kita pun terdidik dengan cara begitu. Hmm, hmm. sebab mereka akan masuk ke alam pekerjaan-pekerjaan dan ha. sebagainya dan di alam pekerjaan tida, uh, kita dah dapat It... lihat banyak uh, sudah sama rata, cikgu. Yeah. Uh, apa yang kita boleh rumuskan daripada subjek kita pada hari ini, cikgu? Daripada okay. pelajaran kita pada hari ini. Ah uh, kesaksamaan gender ni maksudnya kita kalau kita nak perkasakan, kita kena Uh, kita kena bekerjasama Bekerjasama Baiklah. Bekerjasama Hormat menghormati hmm. Antara lelaki dan perempuan hmm. Okey Bila ada kerjasama Bila kita saling menghormati Daripada awal kecil lagi Kita ajar Kita didik anak kita Supaya menghormati orang lain Supaya menghormati Perbezaan jantina tu Ya yeah. Jadi kita tidak ada Masalah Untuk yeah. Samaratakan Kita pun hidup lebih harmoni cikgu kan Ya yeah. hmm. Kenapa nak gaduh Ya yeah. Kan? Hmm, betul. Nanti nak kahwin dengan lelaki juga. <laughs> perempuan nak kahwin dengan lelaki lelaki nak kahwin dengan perempuan kalau dah bergaduh eh kali dulu mak saya kata kalau bergaduh hmm. lepas tu kahwin ha ah, berjodoh ah, iya. Iya. Ah, oh. jadi saya harapkan apa yang kita pelajari pada hari ini memberi banyak input kepada mereka yang menonton di luar sana tak kiralah sama ada anda mendengar rendah atau mendengar atas siapa saja diharapkan memberi input yang baik terima kasih kepada adik-adik daripada SMK Secara Impian juga kerana bersama-sama kita terima kasih cikgu Mariam insyaallah kita berjumpa lagi jangan ke mana-mana teruskan menonton teras di Didik TV KPM saya Nisa Kia Assalamualaikum. Bye. Lama cikgu. Bye. Ada di lambai semua. Bye. Bye. Lambai. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kementerian Pendidikan Malaysia kerana memberi peluang kepada murid-murid untuk meneruskan pembelajaran menerusi medium Didik TV. Ucapan terima kasih juga saya uh, kepada guru-guru yang komited dengan mengajar murid-murid Terutama kepada guru-guru anak saya Arian Ben Rosli 4 Muska Di Sekolah Kebangsaan Seri Bintang Selatan Disebabkan anak-anak sudah lama tidak ke sekolah So agak mencabar juga untuk aa, mengejutkan dia aa, Bangun untuk aa, joining class at 8 Tapi sekarang disebabkan aa, Arian aa, sedang belajar solat Uh, subuh uh, so dia akan bangun uh, bila jam loceng dia berbunyi harapan saya uh, agar usaha baik ini diteruskan untuk kecemerlangan anak bangsa Assalamualaikum dan salam sejahtera pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Pendidikan Malaysia kerana telah memberi peluang kepada murid-murid untuk meneruskan pembelajaran menerusi medium didik TV Cepat terima kasih juga kepada guru-guru yang begitu komited dalam mengajar murid-murid harapan saya usaha yang baik ini dikekalkan untuk kecemerlangan anak-anak bangsa dari saya, Cikgu Yaakob Jami'an SK Sri Jomoha Detektif KPM